Dah hampir sebulan aku duduk kat kawasan utara France ni. So aku ingat hari ni aku nak bercakap sikit lah pasal kawasan utara. Sebab aku rasa orang yang dekat kawasan luar France, korang mungkin tak kenal mana kawasan utara France ni. Sebab macam tempat-tempat lain dekat France juga, kawasan ni dia ada macam culture sendiri, makanan sendiri, orang sendiri. Dan diorang ada banyak klise dan juga banyak stereotype tentang diorang. So let's talk about it today. So first of all adalah lokasi dia. Dan tadi aku beritahu kat korang yang aku berada dekat kawasan utara. So kalau korang tengok peta France, kita memang kena naik ke utara hujung atas sana. Dan kita boleh jumpa satu negeri ataupun French disebut region yang bernama Hauts-de-France. Dan aku hari ini berada di satu department yang dikenali sebagai Nord-Pas-de-Calais. Jadi Nord-Pas-de-Calais ni dia dulu merupakan satu region, dia dulu satu negeri dia sendiri. Tetapi sejak tahun 2016 dia orang satukan negeri-negeri kecil ni, region-region kecil ni untuk menjadi satu region yang besar. Dan hari ni region yang besar ni dikenali sebagai Hauts-de-France. Dan Nord-Pas-de-Calais hanya merupakan satu department, satu daerah di kawasan sini. Tapi dekat France, still sampai hari ini 2021, kalau kita sebut people of the north, les gens du nord, orang akan still pandang orang yang datang daripada kawasan department Nord-Pas-de-Calais ni. So region Hauts-de-France ni merupakan satu region dekat kawasan utara yang bersentuhan dengan Belgium dan juga dia bersentuhan dengan English Channel, iaitu lautan yang memisahkan antara France dan juga UK. Dalam French kita sebut La Manche. Dan kalau kita nak cakap pasal orang dekat kawasan utara France ni, orang France panggil dia orang as les ch'tis. Les ch'tis. So kalau kat France kalau kita sebut les ch'tis, orang tahu terus orang yang duduk dekat Nord-Pas-de-Calais. Jadi geng-geng ch'tis ni dia orang bercakap French dengan accent, dengan dialect dia orang lah. Dan diorang ada banyak expression yang hanya diorang saja faham, orang French normal like standard French tak faham. Dan diorang kadang-kadang sebut like perkataan-perkataan dengan cara yang agak berbeza lah. Dan juga just opinion aku rasa accent orang North, accent orang Ch'ti ni satu accent yang tak enak didengari. Aku tak tahu macam nak explain kat orang, tapi bagi aku diorang sebut perkataan-perkataan dengan cara yang bunyi kasar. Aku tak tahu macam mana nak replicate cara diorang sebut. Dan juga orang Ch'ti ni diorang terkenal sebab thanks to satu movie yang bernama Bienvenue chez les Ch'tis. Jadi movie ni merupakan movie yang sangat famous ni kat France, like majority orang French kenal movie ni. Movie ni sepanjang movie tu dia just hanya main dengan stereotype, dengan klise orang dekat kawasan North ni. Sebab itulah macam geng-geng Ch'ti ni diorang popular dekat France ni. Macam orang ada banyak stereotype dan juga banyak klise pasal diorang ni. Dan macam kawasan region-region lain dekat France, kawasan ni juga dia ada makanan tempatan dia sendiri. Dan diorang ada gaya pemakanan yang berbeza daripada kawasan lain dekat France ni lah. Sebab for example kalau korang pergi Paris, korang mention makanan from the north, diorang terus akan fikir makanan-makanan yang tak sihat, yang menggemukkan, seperti French fries, beer, diorang makan cheese. Sebab apparently memang tu adalah gaya pemakanan dia dekat sini. Dan aku tak tahu korang tahu tak, tetapi French fries, nama je French, tetapi French fries datang dari Belgium. Dan since kawasan ni dia just bersebelahan dengan Belgium, so tu adalah mungkin salah satu sebab kenapa French fries merupakan macam satu makanan yang orang consume banyak lah dekat kawasan North ni. Dan kat sini dia ada satu makanan, satu dish yang memang typical kawasan ni, satu dish yang bernama Welsh. Jadi Welsh ni merupakan makanan yang aku sebagai orang Islam aku tak boleh makan lah. Sebab untuk buat Welsh, dia ambil roti, dia celup dalam beer, dia tambah pork, and then dia tambah cheese, dia tambah benda-benda lain yang menggemukkan untuk jadi Welsh ni. Jadi aku tak pernah makan, aku pernah nampak kawan aku makan je. Welsh tu saiz dia besar, dan kalau korang tengok, korang tahu kalau korang makan tengah hari, malam tak perlu makan. Sebab dia memang besar dan juga dia memang just banyak benda yang menggemukkan. Dan juga kat sini kita ada Keju tempatan, satu cheese yang memang famous dekat kawasan ni je. Nama cheese tu adalah Maroilles. Jadi Maroilles ni adalah satu cheese di mana dia duduk dalam ranking top 3 cheese paling busuk dekat France. Jadi aku dah pernah rasa dah Maroilles ni. Maroilles ni dia mempunyai satu bau yang kuat, bau dia busuk, tetapi rasa dia macam tak ada rasa, dia tawar rasa dia. Dan cara pemakanan orang kat sini, dia kadang-kadang cheese Maroilles ni dia makan waktu pagi, time breakfast dengan kopi dia. Benda ni memang tipikal orang kawasan North. Dekat kawasan lain dekat France, dia orang tak makan macam ni time pagi. Dan cheese Maroilles ni macam aku beritahu kat korang tadi, kita boleh makan macam tu saja, tetapi dia punya rasa tak kuat mana. Tetapi cheese Maroilles juga dia banyak kat sini dia buat sebagai macam kuah, buat macam sup. Maknanya dia orang masak sekali dengan ayam for example. Dan bila dia orang masak cheese ni baru ada rasa sikit. Yang peliknya cheese ni busuk tetapi rasa dia tak busuk. Aku tak tahu macam nak explain kat orang. Rasa dia boleh tahan lah, tak adalah teruk sangat. Dan aku pernah rasa kat sini crème brûlée au Maroilles. Aku tak pernah tahu benda tu exist dekat France. Sebab crème brûlée untuk aku adalah
benda yang manis, benda yang kita makan untuk dessert. Tetapi kat sini dia ada buat creme brulee tetapi cheese marwal. Dan aku tak fan benda lah sebab apparently yang tu rasa kuat sikit lah. So kalau korang datang kat kawasan utara France ni, korang akan perasan ada banyak bukit-bukit warna hitam. Bukit-bukit warna hitam ni adalah coal slag ataupun dalam French kita sebut terril. Jadi coal slag ni dia adalah salah satu result daripada coal mining. Sebab dulu kat kawasan utara France ni dia ada banyak coal mining daripada abad ke-18 sampai abad ke-20. Sekarang ni dah tak ada dah. So dia banyak coal mining ni dia meninggalkan banyak bukit-bukit hitam kecil yang hari ni dia dah termasuk dalam senarai UNESCO lah. Dia orang preserve benda tu. Tetapi kalau korang naik kereta ke, korang pergi bandar ke, daripada jauh korang nampak banyak bukit-bukit hitam. Dan kawasan ni, benda-benda macam ni korang tak akan nampak dekat kawasan-kawasan lain dekat France. Memang typical kawasan north of France. So hari ni like bukit-bukit hitam kecil ni dah jadi macam unofficial symbol dekat kawasan north of France. Dan kalau korang tengok video aku yang aku kayuh basikal daripada Paris sampai Lille. Lille ni duduk kat kawasan utara, so aku lalu banyak jalan-jalan kecil. Dan aku ada tunjuk actually salah satu coal slag yang aku nampak sepanjang perjalanan aku tu. Next adalah one of the biggest cliche pasal kawasan north of France ni adalah diorang punya weather diorang. Macam korang nampak sekarang ni hujan. Dan kalau korang nak tahu macam kalau kita sebut kawasan north dekat orang-orang French yang bukan datang dari kawasan ni, diorang akan fikir kawasan north adalah kawasan yang sejuk, yang selalu hujan, tak nampak matahari. Sebab ada truth in that, sebab kawasan ni memang selalu hujan. And kalau musim sejuk, dia lagi sejuk daripada kawasan lain sebab dia duduk kat kawasan utara. So kalau kita beritahu kat orang Paris ataupun orang kat kawasan selatan, kita beritahu kat orang Marseille ke Toulouse ke Nice, kita sebut kawasan north, dia orang langsung tak rasa macam nak datang. Sebab bagi dia orang kawasan ni sejuk, hujan, tak ada cahaya matahari, tak boleh nak keluar pakai t-shirt apa semua. So tu adalah klise, tetapi sebalik klise tu ada juga betul dia. Sebab dia orang ni, lokasi dia orang ni memang kawasan yang kuat hujan. Dan dalam movie Bienvenue chez les Ch'tis ni, diorang ada juga main dengan stereotype weather dan juga kesejukan kawasan utara ni. By the way, movie ni adalah movie komedi. So kadang-kadang diorang adalah exaggerate banyak benda. Tetapi kalau nak macam discover kawasan North of France ni, bolehlah tengok movie tu. Tapi kena juga faham sedikit beberapa stereotype dan juga klise orang sini untuk korang faham movie tu. Dan last but not least adalah aku nak cakap pasal macam mana orang French view orang Ch'tis. Ni adalah klise-klise dan stereotype orang French orang letak dekat geng-geng Ch'tis. Jadi first of all adalah orang French kata geng-geng Ch'tis ni dia kahwin antara sama sendiri. Maknanya dia kahwin antara sepupu-sepupu dia. Aku tak tahulah sejauh mana kebenaran benda ni, like kahwin antara sepupu-sepupu dia. Tapi kalau kita nak cakap pasal, kalau kita nak buat lawak pasal orang Ch'tis, mesti related dengan diorang punya kahwin antara sepupu-sepupu dia. So aku tak tahu sejauh mana kebenaran dia. Tetapi kalau ada klise, mestilah macam satu ketika dulu benda tu memang betul-betul orang praktis kan. So aku tak tahu, tu memang klise orang kat kawasan ni. Next adalah klise yang orang bagi kat geng-geng Ch'tis ni. Aku tak tahu kenapa, tetapi orang French dia view orang Ch'tis ni sebagai macam puak-puak yang dungu, yang kurang bernas. Aku tak tahu kenapa banyak sangat klise yang tak elok diberikan kepada geng-geng Ch'tis ni. Tetapi based on experience aku, like orang yang aku jumpa, orang yang aku cakap, tak ada nampak macam orang yang tak cerdik, just orang normal biasa je. Aku tak tahu datang mana banyak sangat klise yang tak elok lah yang diberikan kepada orang Ch'tis ni. So dekat France ni kalau orang nak buat lawak pasal orang Ch'tis ni, mesti pasal dua ni je. Pasal dia orang berkahwin antara keluarga sendiri ataupun dia orang ni geng-geng yang kurang bijak pandai sikit. So tu saja dari aku sedikit sebanyak pasal kawasan north of France, dekat kawasan north pada kali ni, pasal geng-geng Ch'tis. So aku harap korang dapatlah explore satu culture yang baru, yang lain dekat kawasan France ni. So thank you very much yang tengok. À la prochaine fois. Bye bye. Si t'es pas de la région, t'inquiète pas ma garçon, te seras bien accueilli, chercher parole de ch'ti, te parlera comme nous autres, fais gaffe à de giftisotes, te peut venir ma gamin pour quand t'es seul.